Mengenai rakyat Malaysia yang bekerja di Singapura, kerajaan mengambil maklum bahawa sektor industri di Singapura telah memulakan operasi mereka dan mereka juga meminta kebenaran supaya pekerja mereka yang berwarga negara Malaysia yang berada di Johor Bahru untuk berulang alik ke Singapura. Ramai sebenarnya rakyat Malaysia yang berulang alik daripada Singapura, daripada Malaysia, Johor Bahru ke Singapura. Tetapi oleh kerana kita menutup pintu, iaitu tidak membenarkan rakyat kita keluar, dan jika keluar, kalau mereka pulang, mereka akan dikuarantin 14 hari dan sebagainya. Ramai pekerja-pekerja itu jumlahnya begitu besar yang tidak bekerja berulang alik ke Singapura. Jadi oleh kerana sektor ekonomi di Singapura telah pun dibuka, jadi mereka memerlukan pekerja-pekerja daripada kita. Dan mesyuarat khas bersetuju untuk membenarkan rakyat Malaysia untuk berulang alik untuk urusan kerja di Singapura, dan kita bersedia untuk memastikan mereka menjalani ujian COVID-19. Kita benarkan. Kalau itulah syaratnya supaya mereka di swab test, kita pun telah pun bersetuju untuk membuat swab test jika itu syarat yang diberikan oleh kerajaan Singapura. Kerajaan, terima kasih kerana telah menerima tawaran daripada Yayasan Sultan Ibrahim serta dua syarikat swasta Singapura, iaitu Kumpulan Temasek dan Thomson Medical Group, untuk menyumbang dua makmal ujian saringan COVID-19 bergerak dan kit ujian COVID-19. Walau bagaimanapun, pelaksanaan kebenaran tersebut pelaksanaan kebenaran itu akan bermula selepas rundingan antara Ketua Setiausaha Kementerian Luar Negara Malaysia dan rakan sejawatnya di Singapura selesai. Jadi sekarang ini kita masih dalam proses rundingan antara KSU Kementerian Luar kita dengan KSU Kementerian Luar Singapura untuk mereka berunding tentang syarat dan sebagainya. Selepas mendapat syarat-syarat tersebut yang mereka akan bentangkan di dalam mesyuarat khas menteri-menteri, dan jika kita boleh meluluskan, maka kita luluskan, maka bolehlah pekerja-pekerja kita yang berulang alik daripada Johor Bahru ke Singapura memulakan kerja mereka. Jadi setakat ini kita masih menunggukan rundingan tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian,